subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Oke, untuk video kali ini Hafiz akan makan seperti yang kalian nampak kat sini. Kat sini serawa durian ataupun orang panggil pengat durian, dan kat sini pula pulut durian kuah santan, okey. So Hafiz tak pernah try lagi yang ni, dan yang ni Hafiz dah pernah try. Kalau korang nak tahu, buah durian dia ni buah durian kawing, okey. So Hafiz nak try yang ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tu Hafiz nak kacau dulu. Okey. Wow. Okey guys. Wow. Nampak tak durian dia, isi dia tebal lah. Kita kacau-kacau dulu. Okay, dan kat atas ni dia ada gula Melaka. Dan Hafiz tak ada gula pasir, gula pasir yang perang ataupun gula pasir. So Hafiz nak try dulu rasa macam mana yang ni. Yang ni first time Hafiz try. Wow. Bagi dia sebati dulu. Okay. Okay, nampak guys? Okay. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, sedap. Seriously. Terasa dengan dia punya isi durian dan gula Melaka dia tu. Sedap sangat-sangat guys. So korang pertahukan sekarang ni musim durian. So memang banyaklah durian, buah durian yang orang jual kan. Nampak guys. Wow. Okay. Dan by the way, kalau korang nak tahu siapa yang masak semua ni, so yang ni semua ni my mom yang masak, okay. Mak Hafiz yang masak. Sedap. Okay. Kalau korang tak pernah try, korang kena try yang ni tau. Okay. Rasa manis dan lemak-lemak santan memang terbaik. Ni kalau buat pengat ataupun serawa durian ataupun yang ni pulut durian kuah santan, lagi sedap guna yang buah musang king. Okay, nampak. Okay, next Hafiz nak try yang ni pengat durian ataupun orang panggil serawa durian. Sedap. Wow. Rasa dia punya kemanisan tu sedap. Tak terlalu manis. Bagi Hafiz yang terlalu manis tu tak best juga. Dia perlu campur dengan isi durian ni. Okay, nampak. Bagi Hafiz makan pengat durian ni dengan pulut panas-panas, memang sedap guys. Hmm.
CSD dan pengat durian ni dia macam cepat kenyang sikit lah, mengenyangkan lah. Bagi korang, korang suka yang mana? Korang suka yang serawa durian ni ke? Ataupun korang suka yang pulut durian kuah santan tadi? Okay, komen kat bawah. Okay, kalau korang nak tahu, Afif memang penggemar durian. Yang ni pun dah habis. So bagi Hafiz, kedua-dua ni sedap lah. Kalau korang tanya Hafiz yang mana sedap, bagi Hafiz dua-dua sedap lah. Tapi yang ni lebihkan sikit lah. Sebab Hafiz memang biasanya makan yang serawa durian ni. Sebab yang tadi tu first time Hafiz try. Okay, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okay, bye-bye. See you next time.